Eh, kakak lah. Awak tu lah. Kakak lah dua. Saya cepat masuk. Haa, cepat. Okey, betul. Ini kita marikan okey untuk Fatimah dan Basir pun. Haa, Pak Long. Hari tu, bapak kaki jap kan? Esok dah hari raya haji. Ke orang siapa nak ucapan? Orang punya birthday punya ucapan, semoga birthday tahun depan ada hadiah pula lah. Cepat, acara potong kek. Kita teruskan dengan acara potong kek. Apa ni pula Zee? Tak apa. Letaklah. Mati mak. Mati mak. Mati mak. Sekarang baru boleh makan. Siapa nak balik satu? Siapa nak balik satu? Ambil gambar ramai. Hari tu tak balik. Oh, tak ada background lagi. Haa, dah ambil dah. Mana sini gelap tu? Penhal eh? Haa, ni sini gelap. Ayuh, dah menikam. Apa dia? Eh, langgar pula tu. Okey, kita ambil sesi gambar beramai-ramai. Mak, apa tu? Awak ibu je lah. Tak payah kau. Ah, lebih pada lampak. Boleh tambah lagi satu family lagi. Betul. Ini video eh. Nak buat apa-apa ucapan? Ucapan nak? Buat ucapan? Dia buat ucapan tak? Ada. Okey, kita doakan semoga panjang umur kepada pada yang meraihkan Panjang Fatimah. Okey. Okey, sekejap.